بسم الله الرحمن الرحيم إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين شهد الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قال المؤلف حفظه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadirin hadirat rahmatullah, alhamdulillah kita masih lagi diberi kesempatan oleh Allah untuk kita mengikuti kuliah perintah kita. Semoga kita dikukuhkan iman Islam ihsan kita untuk kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita akan membaca muka surat 25. Muka surat 25 tajuknya mengapa sifat Allah ada 20. Itu tajuknya. Penyusun ini seolah-olah bertanya. Ini tak akan ada di jawapannya di bawahnya ya. Kadangkala ada pertanyaan. Ini pelajaran yang maksudnya. Mengapa sifat Allah yang wajib diketahui oleh orang mukallaf hanya 20 sifat? Ada orang bertanya seperti itu. Tapi kalau kita melihat, sedangkan sifat Allah ada banyak sekali. Kalau kita lihat ya, di dalam Asmaul Husna kan ada 99 sifat Allah, tapi hanya dipilih untuk menjadi bahan dalam pengajian yang mutawahid hanya ada 20 sifat. Itu satu rahmat dari Allah untuk kita. Kalau dibuatnya banyak, kalau kita dengar ada sebagian ulama mengatakan sifat yang wajib Allah tidak terkira banyaknya. Banyak. Ada setengah ulama mengatakan ada juga yang tertulis katanya sampai 4.000. Itu kan banyak 4.000 sifat Allah Ta'ala. Ini diterangkan. Katanya ada tafsir yang menerangkan sifat Allah itu sebanyak 4.000. Sedikit ya. Satu dah merupakan suatu kerja keras juga kalau kita nak menghafalnya. Sehingga ulama mengatakan ada 1.000 sifat Allah Ta'ala itu yang hanya diketahui oleh dirinya. Dirinya aja yang mengetahui. Dia Allah Ta'ala. Yang 1.000 lagi itu untuk diketahui oleh para malaikat Allah. Maka Allah ini mempunyai suatu sifat yang tinggi di sisi Allah Ta'ala ini, dapat mengetahui sifat Maha Penciptanya. Kata yang 1.000 lagi itu, 1.000 yang ketiga diletak di dalam Lauh Mahfuz. Simpan di Lauh Mahfuz. Ada seperti itu. 1.000 yang keempat. Yang keempat katanya 300
kepadanya terletak di dalam Taurat, 300 lagi terletak di dalam Zabur, 300 lagi terletak di dalam Injil, sudah 3.900. 100 diletak di dalam Al-Quran. Jadi yang satu itu dikurniakan Tuhan kepada Rasulullah, Nabi yang mengetahui yang ke-100. Jadi bermakna kalau kita untuk mengetahui yang 100 itu, kita ambillah daripada Rasulullah SAW. Itu yang menjadi inti kan dari tasawuf. Jadi 4.000 semuanya. Mengetahui seperti itu bukan perdoain, itu merupakan suatu produk upaya sebagai ilmu tambahan untuk kita mengetahui tentang sifat-sifat Allah SWT yang dikurniakan untuk diketahui para hambanya. Kalau kita lihat di sini ya, katanya lagi di situ. Bukankah sifat-sifat Allah yang terdapat dalam Asmaul Husna? Asma' itu nama-nama Tuhan yang elok, Hasan. Hasan Husna artinya yang bagus-bagus, yang lebih elok. Ada 99. Yang satu itu ada dapat dibaca, tahu bang, semua umpama macam Quran, umpama macam tahu, tapi tidak dapat diambil begitu saja, mesti diambil melalui mursyid. Itulah Rasulullah mursyid. Rasulullah menyampaikan ilmu itu kepada Sayyidina Ali dan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Itu ayat tempat. Jadi bersudahlah ulama-ulama menggalakkan kita, menganjurkan kita supaya dan bertasawuf ini, maksudnya setelah kita paham ilmu tauhid ini, baru kita masuk ke dalam bagian ilmu tasawuf. Yang kebanyakan kita akan terus melompat, belum tahu, belum paham tauhid, belum paham syariat. Seperti Allah itu dia tidak dapat diambil begitu saja. Boleh kita mandikan hasanat di hasanat ini, tidak perlu kita ngambil dalam musyrik. Cukup kita baca Quran, baca hadis, boleh. Namanya zikir hasanat. Hasanat itu zikir yang elok. Allah Ta'ala menghendaki mesti melalui mursyid. Sebab itulah wajah mursyid. Mursyid itu datangnya daripada Rasulullah. Sayyidina Abu Bakar mengambil Rasulullah, Sayyidina Ali mengambil Rasulullah, kemudian mereka itu akan turun. Tidak semua sahabat. Rasulullah kata, sahabat dua saja, Sayyidina Ali dan Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Ali masih terbuka, masih tertutup. Tapi kalau Sayyidina Abu Bakar tidak tertutup, selepas kita diterkil melalui Sayyidina Abu Bakar, pintunya tertutup, pintunya terbuka terus. Jadi dekat pintu Abu Bakar namanya. Maka kita mengambil mereka, maka mereka dapat Naqsyabandi. Dan itu yang orang yang mengemukakan amal tersebut, Naqsyabandi itu. Terus sampai sekarang ini kan macam-macam nama di belakang Naqsyabandi itu. Ini merupakan cabang-cabang ilmu tauhid sampai Sayyidina Imam Madhab Imam Malik bin Anas mengungkapkan dalam kataannya, barang siapa katanya bertasawuf tanpa bersyariat, maka dia itu menjadi zindik, rusak agamanya. Rusak, berarti agamanya tidak terjamin menjadi orang yang baik. Katanya
walam tafaqqah walam yatafaqqah faqad tazandaqa. Barang siapa bertasawuf, katanya tidak berfiqah, maka dia tadi menjadi zindik. Zindik itu rusak agama. Ini bukan hadis, itu ungkapan daripada Imam Malik. Manakala sampai di masa Imam Ghazali, ungkapan itu diulang lagi oleh Imam Ghazali. Wa man tafaqqaha wa lam yatasawwafa faqad tafassaqa. Barang siapa katanya berfiqah saja tidak bertasawuf, maka dia menjadi orang yang fasik. Fasik artinya orang yang kekal dalam dosa kecil, apalagi kalau dosa besar. Fasik orang yang tadi belajar fiqah, dia tidak menjadi tasawuf, peranginya jahat. Mana ada hewan kita pakai situ berdekat, padahal dia belajar wayang fiqahnya tinggi. Orang fiqah tu kalau kita belajar fiqah tinggi, siapa yang tasawuf, kerja kita ngubuti salah orang jaja. Lalu ya tangan orang pergi tu mesti tasawuf. Sekarang ni kerja-kerjanya semua kerja masih betul. Pastilah katanya barang siapa bertasawuf dan berfiqah, semuanya tahqiq ilmunya. Yang di sini Zandik dan yang di sini pasien itu mesti ilmu itu mesti dipelajari semua. Ketiga-tiga ya, ilmu yang perlu diwajib dipahami oleh kita orang yang beragama Islam itu, belajar tasawuf, belajar tauhid, belajar fiqh, belajar tasawuf. Ketiga-tiga wajib dipelajari. Nah boleh saya tu interest nak belajar tauhid saja. Dah fiqh semua. Artinya alamatnya nak pasir atau pasir tu itu kan nak belajar tasawuf aja. Semua belajar fikir, perjuangan orang yang kena kajiannya sini banyak salah kajiannya. Kena dalam fiqh pun banyak hukum-hukum yang perlu kita ketahui. Orang pula benda pasir banyak makan minum benda-benda yang diharam yang sudah diketahui. Kalau kita nak bang yang halal yang haram, mesti belajar fiqh, kita tahu. Makanya ada kitab yang disusun oleh seorang ustaz itu yang masih hidup, Dr. Yusuf Qaradawi. Kalau kita ada rezeki, mesti beli kitabnya. Namanya Halal Haram dalam Islam. Bagus sekali kitabnya. Bagus. Yang terkini. Dan dia dalam punya satu kuras sedikit saja. Tapi dalam dia boleh untuk kita merujuk hukum-hukum yang selalu berlaku dalam kehidupan kita hari-hari itu. Sebagai contoh katanya di sini, orang tak tahu kalau kita bersuami isteri, kalau isteri yang melahirkan anak, berapa tempoh yang suami isteri, lebih-lebih suami, tempoh untuk kita yang memberi keluasan kepada anak kita dan isteri kita setelahnya melahirkan yang pertama. Mesti tahu kan, betul-betul masuk bab sukat ya, sukatan wala nikahan, khusus kahwin. Maka umat Islam itu sihat. Kita setelah isteri melahir anak pertama atau setelah anak kedua atau setelah anak ketiga, kata imam, kata Syekh Yusuf Qaradawi, sekurang kita kosongkan rahim isteri kita ya selama 30 bulan. Mendapat kata yang bagus 33 bulan. Berkorban dah suami. Kadang-kadang mau kita akan isi tahu itu sudah halal. Anda beranak 2 orang 3 tahun. 3 tahun lagi bini 2 anaknya. Berapa bulan kat seorang? Ayalah isteri pun sihat. Melanggar pertuan fiqah.
sihat, ini dapat sihat anak. Maknya udah bunting baru ditidur oleh bapaknya. Udah si tertiusu, mak tu si dapat ngidam anak tu lebih sempurna. Ya udah ngidam. Orang ngidam ada masa orang ngidam tu 2 bulan 3 bulan aja. Ada masa orang ngidam 1-3 bulan masih terkuat-kuat di muka. Udah anak tu si tentu dia pelanggar. Udah bapak ya, bukan kita terbiasa jaga anak. Mak tu ya terseksa aja. Nyusu anak juga, buat makan anak juga jadi saksara. Makanya ini pandangan mesti kita sebagai berkorban lah. Betulnya berkorban jangan ngaco bini dulu. Di sialah maka kalau wayan dan kabile kan ada orang masa tu tak kabile kerjanya apa nama siapa kosong pun bininya. Ada di sini anak saja. Walaupun kita berpuasa lah kita selama 30 bulan untuk beri peluang anak tu dapat disusu maknya dengan sempurna. Anak sihat, mak sihat, bapak dapat pahala, dapat korban sikit. Yang kita tu buka puasa aja. Jangan kita punya Islam tu kena Al-Quran mengatakan 22 tahun ya nyusu. Tapi kalaunya apa namanya memanglah apa bahasa orang tua abah lepas ambil tu isteri dia udah sihat, udah diganggu baru oleh suami, udah minta baru susu anak tu upah terganggu, susu tu upahnya apabila diganggu suami, susu tu apa siapa namanya si sihat lagi. Susu mak ya. Pada susu sihat lagi, anak yang susu dia sihat juga. Selalu kita dengar walaupun bini kan, lalu bini sakit. Kerana itu kita orang lelaki mesti banyak orang lelaki perlu boleh kita tahu kalau kena kau tak boleh. Jangan caranya mempas bagus sekali Yusuf Kardawi. Yang 24 bulan dia khusus untuk apa? Untuk anak mesti susu dengan syarat suami, dengan syarat isteri yang sihat. Menjadi diganggu oleh ngidam, dia dapat sihat lagi. Muntah dah berhenti macam-macam kerjanya. Maka kita sebagai suami berkorbanlah, berkorban puasa lah. Walaupun isteri kita halal kita berpuasa. Munya udah sihat bila bini lagi seorang, bini lagi 2, bini 3, 4, ya alhamdulillah. Kerja dan saya lagi banyak-banyak lah, dapat tolong perempuan. Kalau kita kerja dalam bahagian nikah kahwin baru kita tahu. Ada orang puan nyeruan orang puan, bini kita nyeruan orang puan bagi nikah dengan bininya. Kamu hanya nyisi tahan. Sejarah sejarah pegang hal nikah kahwin itu dia menjadi Islam sibuk ya. Orang puan datang, dia tahu suaminya si mampu untuk balik ke bini lagi, tapi dia minta juga mesti diluluskan. Kerana si tahan. Ada orang lelaki si tahan puasa. Ada orang lelaki itu kita lain pukul 10 kan minum. Ini bukan minum. Minum dan lain. Katanya minum malah anak. Ya baru kita padanya halal. Ada istilah orang tua apa? Si dapat naga betis. Ya tu, udah nak ajak minum. Maka kita tak puasa minum kan? Benar kita kesepulahkan minum. Buat yang dah minum pula ke rumahnya lain, kerja lain. Ada. Kita ada lagi situ. Apa katanya tadi ya? Ahlus Sunnah wal Jamaah menetapkan sifat 20 kerana
sifat 20 itu adalah sifat zat Allah yang menjadi syarat ketuhanan. Saya kata dia, kata dia jawapannya. Kita lihat dia. Apa kata Syabah? Apa tu dia? Syarat apa ya? Syaratul uluhiyah. Sedangkan sifat-sifat Allah yang lain adalah sifat af'al. Apa itu sifat perbuatan? Sifat yang berkaitan dengan perbuatan Allah. Dan sifat af'al Allah itu jumlahnya banyak serta tidak terbatas. Ya, jawabannya di situ. Syaratul uluhiyah, syarat bagi kita mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua lagi, sifat jaiz bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang diungkap di dalam syairnya. Wa jaizun bi fadlihi wa adlihi tarkul li kulli mumkinin ka fi'lihi. Wa jaizun bi fadlihi wa adlihi tarkul li kulli mumkinin ka fi'lihi. Coba. Wa jaizun bi fadlihi wa adlihi tarkul li kulli mumkinin ka fi'lihi. Susahkan kalau kita lanya, insyaAllah dapat. Coba kita dengar. Wa jaizun bi fadlihi wa adlihi tarkul li kulli mumkinin ka fi'lihi. Apa maknanya? Dan dan adalah boleh dengan anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala dan keadilannya. Boleh itu jaiz, boleh. Jadinya di situ waw dan jaiznya boleh, dan adalah boleh dengan anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala dan keadilannya. Ialah meninggalkan segala yang mungkin seperti halnya dia melakukannya. Tapi Allah Ta'ala yang bolehnya mengganti, ada boleh meninggal apa yang dikehendaki. Tidak ada orang memaksa Tuhan. Macam kita memaham perkataan jaiz. Allah Ta'ala menciptakan sesuatu adalah atas kehendak dirinya. Makanya kita wajib mengaktifkan orang yang berdosa. Si wajib Allah menyaksanya. Menyaksa pun boleh. Kanya si menyaksa pun boleh. Artinya kecuali kalau wayang murtad, artinya tak suka lagi dengan Islam, keluar wajib, ya diseksa lah. Maka kita wajib mempunyai seperti itu. Makanya kita umat Muhammad tu kalau kita ngajah dosa, Allah Ta'ala memaafkan kita, tidak menyeksa datang ke bumi. Tunggu sampai hari kita mati si bertobat, baru dosa yang dicatat menjadi dosa yang menyebabkan kita layak untuk mendapat siksaan Allah. Kalau kita bertobat sih berhentilah, dimaafkan. Makanya umat Muhammad tu banyak rahmat yang Tuhan rahsiakan kita, ya nak berterima kasih. Di masa dulu kata Alhamdulillah buat dosa dunia tu ni macam umat Nabi Saleh kan. Allah Ta'ala bagi Nabi buat majlis Nabi Saleh tu ada unta Nabi Saleh.
Kalau ini besar ya, nak boleh dibunuh. Sapi yang unta ya berbagi hari, seharinya minum, hari ya orang lain jangan minum telaga ya. Esok hari orang ambil air, unta si minum, besar, betul-betul kata lah. Jadi orang yang sakit nanti nampak kerja, tapi saya itu malah kaya. Dibunuh aja sapi. Dibunuh. Allah Ta'ala murka lah. Lalu Nabi Saleh mengingat kita tu katanya membuat melakukan perkara yang dilarang Allah. Tak kita kena sesak lah. Lalu dicabar orang tu kenapa lah berani, Tuhan kau berani. Iyalah kalau Tuhan balak ya disapu habis-habis rumah-rumah berterbangan, apalagi orang seorang pun ada orang hidup. Dahsyat takut ke dia. Maka kita buat Muhammad tu diberi tempo. Kalau kita berdosa, dia orang malaikat kira katibi rakib hati dia, rakib di sebelah kanan balat, hati-hatilah mencatat orang belah kiri itu katanya. Jangan dicatat raya dosa, digantung Allah kalam. Kalau bukan berdosa katanya 6 jam kah katanya. Allah kalam. Si bertobat, buat dicatat jadi dosa. Yang akan difirmat dia kalau diharap kalau Yesus. Kalau dia bertobat pun dia akan juga. Dia akan. Ialah rahmatnya umat Muhammad itu diberi tempoh untuk kita bertobat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian kena jadi di situ syarah penjelasannya. Sifat jais Allah Subhanahu Wa Taala ada satu, yakni satu ya sifat jaisnya. Fi'lu kulli mumkinin aw tarkuhu. Allah berhak untuk mengerjakan sesuatu atau meninggalkan. Artinya tidak mengerjakan. Kalau Tuhan mengajar pun boleh, kalau saya kerja ya kan, bukan Allah SWT, bukan wajib baginya. Makanya kita kalau memulai dosa, wajib kita baktikan Allah Ta'ala harus menyiksanya dan harus tidak menyiksanya. Harus. Tapi kepada kita kerja dosa ya, memang berdosa. Hukum Tuhan nyiksa kita kena melanggar dosa ya, bukan wajib baginya. Ya maksud di siap. Tapi ingat, percaya pada dosa lah kita. Bukan. Kepada Tuhan, kalau kita melakukan dosa, si wajib kalau tanya menyiksa, ya boleh mampun kita. Namun janganlah kita bela kesempatan kedaya lalu kita melakukan dosa. Ya jangan. Ia artinya melawan Tuhan, melawan Tauhid. Kerana perbuatan kedaya adalah dilarang dalam agama tidak. Bi'lu kulli mumkinin au tarkuhu. Artinya Allah Ta'ala itu melakukan atau meninggalkan. Ya, tarkuhu artinya meninggal. Makanya kita jadi dalam Islam itu wajib kita berfikir Allah Ta'ala menciptakan sesuatu adalah mengikut kehendaknya, bukan kerana apa-apa. Dan orang kafir kadang-kadang tak macam-macam anak tu. Ada anak yang bisu, ada anak yang bengal, ada anak yang tumbuh jari di kaki apa kan, biji nyampang katanya. Ataupun adanya pisang juga katanya. Lalu kita ngano orang, yang pisang tu ada, adanya tu malah hal bangga matang. Bukan katanya. Ia kan Allah Ta'ala yang mencipta tu. Jadi boleh kita nyalah kita orang pada, ya lah nak kau tu pisang ya kau tu bini tu betul kau melahara dibelahnya jadi pisang, tapi ia kalau melahara tu bini betul ia pantang si betul. Buat Allah Ta'ala dia nak pilih pisang lah, ubatlah. Jadi sesuatu yang berlaku ya, jadi anak OKU ya mesti jadi dipelihara, jadi orang yang bagus. Namun kata hukum kita, bayarlah orang kita tasawuf tu disuruh
kita puasa taubat. Puasa taubat ya. Noya lah orang puasa taubat tu elok juga puasa taubat dia ada orang yang boleh korban. Itu amanah pesawat korban. Kenapa? Untuk mohon dihindarkan daripada bala ya. Ada bala. Maka kita apa namanya mendapat anak pedas tu jangan lagi mualah kepada akikah. Dalam akikah ya, kalau kita duit Allah tu akikah kita ya janganlah macam kita malah daging dikorban waktu nikah atau dengan korban waktu korban mendapat disembelih palanya bersama dengan tanduk pedasnya, kulitnya, kemudian organ-organ yang lapornya semua dikubur. Diambil dagingnya aja, daging badannya, daging paha depan, paha belakang, kemudian sekerunya, anggotanya jangan ditetap tengah. Kalau tetap tu boleh, tu nak ada sekerukan, tu boleh, situ boleh, kaki tu boleh. Kadang-kadang kita tu kan rangka, ya nyincang tuan jarang, hancur. Kemudian si dapat pala akikah lagi ya. Karena kita ya, kalau kita nak makan sup boleh, sup ya. Ini dah tuan jangan macam mana. Situ punya potong, situ ambil je pun daging, tulang tu jangan dibuat. Kadang-kadang kan kesian kita negara bangkor dengan kita tu hancur. Tak faham kami pasal ni, apa kami sebenarnya dikritik semua kedaya nak boleh. Apa doanya supaya anak tu kena selamat? Diharap kambing dia akan datang sempurna keadaannya. Kalau dibuat kita dengan sempurna, dalam dekat.
Baik. Jadi sebagai Allah Ta'ala dan kasih kita negara, apa katanya siang syaratul uluhiyah, syarat bagi ketuhanan. Syarat bagi ketuhanan dia di dalam Asmaul Husna ya banyak af'al. Macam apa Tuhan berkuasa, Tuhan yang mempunyai kuasa untuk menyiksakan orang kan. Ia sifat af'al ya, menyiksakan orang ya af'al. Yang digalakkan syaratul uluhiyah ya. Misal tentang kalau kita dalam kita membaca doa ya khafiyal khafiyah ya sifatnya Tuhan yang bersifat maha sama ya khafiyah, wahai Tuhan yang bersifat maha sama. Sama artinya sini diketahui si pernah orang dapat melihat Tuhan di dunia tu ia digalakkan khafi. Ia sifatnya ia digalakkan disebut dalam ilmu nahu sifat musyabbah, sifat yang menyerupai perbuatan, tapi ini bukan perbuatan menyerupai. Bayalah Ustaz Haji Ali Muhammad di Singapura bersama dengan Pak Jazin Baik ditugas untuk ngatur ya, tapi tugasnya yang diubah daripada isim fa'il diubah menjadi sifat musyabbah. Kalau kita langgar yang ditulis Ustaz Ali nya ya diubah kerana lidah orang Jawa tu berat berat nak ikut pasal macam orang Arab. Sedangkan Ustaz Ali orang Melayu, Pak Jazin pun orang Sunda, lidah bagus. Apabila Pak Ketua Imam ya khafiyal lalu sejadi mat asli khayal ya khafiyal lutfi adrikni bi lutfi kal khafi. Apabila wakil mursyid, wakil talqin macam kena semua orang ikut. Nah jadi betul. Gitu tu orang Palinamu bingung. Maka diubah daripada isim fa'il menjadi sifat musyabbah. Maknanya sama. Artinya al-khafiyah artinya Tuhan yang bersifat maha sama. Tapi yang asalnya yang diajar sepuh ya disiamaki isim fa'il ya khafiyah ya banyak kha ya sama dengan ya khafiyal lutfi adrikni bi lutfi kal khafi. Betul. Ada lagi yang salah sampai kita itulah. Oleh kerana salah yang bukan salah dosa besar, kerana yang bukan Quran, banyak orang pandai dia apa? Jadi mudahnya ya. Jom kita dengar. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Jom kita dengar nasir dia. Panjang nada ya. Panjang apa ni? Ni'mal maula wa ni'man nasir. Dua-dua panjang. Nak panjang sir panjang. Biasa. Ia musabbah. Kalau yang macam betulnya ni'mal maula wa ni'man nasir. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya betul. Tu ni'mal maula wa ni'man nasir. Sini dah pandai panjang. Ada adakah? Ada mana asli di sini? Oleh kerana ya bacanya bukan dari Quran dari Quran, maka orang yang paling nahu dia apa? Bacanya. Tapi ialah kalau kita orang kita tu orang ikhwan macam di depan orang anak kita, maka guru kita pandai dah, guru kita kan, mursyid kita ya kita. Ingat ya, patut kalau kita malam panjang tu dibacakan dia ditukar menjadi isim fa'il.
ni'mal maula wa ni'man nasir, ni'mal maula wa ni'man nasir. Pokoknya jadi panjang tu, ni'man nasir. So kita dengar ya kan. Jadi nana ya. Pendek tapi dibaca panjang. No ya. Kalau kita nak ngaturnya bagus, apa namanya, nyempun harkat itu kan. Ni'mal maula wa ni'man nasir, ni'mal maula wa ni'man nasir. Kerana nak jaga bunyi harakat lagu, terpaksa dirusak begitu ya. Banyak. Sampai Sa'ad bin Hashim pun apa namanya di rasa apa? Sa'ad bin Hashim ya yang tak betul ya. Allahumma salli ala nabiyil hashimi Muhammad wa ala alihi wa sallim tasliman. Ya baca basbah. Kerana ia syair, maka basbah macam bunyian. Jadi orang yang ada macam tasliman pun betul, tasliman pun betul. Ya, mentanwinkan mana mat iwal. Kita catat dengan. Jadi kalau betul pun hasilnya asas maknanya mungkin kerana baca saya baca tasliman. Ada juga lagu di sini sampai kira itu orang pel berlagu macam ya. Kalau kita baca so kita baca. Salam Bani Hashim. Kita baca ni pel lagu kita coba kita baca. Allah. Dindingnya kaku. Kenapa Pak? Kerana kita yang si belajar. Tentu kita kerana si belajar. Dengar. Kerana kita si duduk niru aja. Pergi solat niru. Kalau kita belajar mesti dindingnya lembut. Allahumma salli ala Wasallim taslima. Siapa kita kaku. Oleh kerana itu bukan wajib berlagu kedaya. Orang pandai di biasa. Makanya berpuluh tahun dah kita simpan kan. Matusan dengan kita kedaya kata. Wasallim taslima. Coba baca. Wasallim taslima. Coba baca. Wasallim taslima. Masih kakunya. Wasallim taslima. Ya lendingnya. Jadi si kaku. Yang ni cakap nurun. Cuba kita dengarkan kalau kita pergi naik kapal terbang. Ada apa namanya? Pilotnya bagus ya, kapten bagus ya. Lancar. Ada tak? Kena ialah taslima. Gimana ni? Itu yang bagi sunnah lah, jadi tidak menjadi haram. Ditambah wajah. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Pada nasir baca ni'mal maula wa ni'man nasir. Salah ya. Nak sengaja nyanyalah. Dipanjang dengan asli. Kalau orang tinggi tanya kita,
Pegawainya halal, tak kena ada dagang. Amro paspor, boleh kenanya lari ya. Taknya lari kamu dari bagia. Di sana mereka tempat berila ya, tempat ya. Nak ada murid paspor yang nak kena jambak sila berila. Berapa orang mati sila dua ketiga ke sila. Siapa yang berila tu ya? Giang dan ayah. Siapa nama kepala ina bahasa tu kan? Tanam. Ha? Pak Anang, Anang Syah. Pak Anang. Jadi Pak Anang ialah pernah nikam rumah Abah Nur. Kerana si suka dengar orang zikir, isi lalu demam. Bukan nikam rumah Abah Nur zikir, nikam sedang batu. Rumah ya. Di bala Tuhan, suruh Tuhan demam. Kasih sedaya pulang ke kem. Mimpi lalu mimpi muka nak bayi demam kau agak Abah Nur boleh bangun waya ada di kampung batu macam ni pada nak balu ya sudah muda semasa demam akhirnya pergi saya Abah Nur nanya kenapa kita nikam semalam rumah kami di sana. Duit doa, duit minum, duit apa. Kaya duit pakai gelang. Apa nama panggilnya gelang kan? Apa nama dia? Ciberem tu bang dari dosa. Ciberem nak buat dia. Ia nanya berdoa. Mudah-mudahan aku jangan jumpa bas supaya aku zikir. Ya tak demam berjalan dia. Berapa jam berjalan dia daripada Surabaya melimpas Ramadan, melimpas Ciciri lalu pergi ke Cirebon. Datang rumahnya di barang Pak. Kalau ada orang ngagak aku datang di aku. Padahal aku siap di rumah. Dunia yang tadi terus apa namanya terus demam lalu tidur siap lalunya apa namanya zikir. Sampai tubuhnya panas, baunya berhenti. Ya kejap. Sebab panas Syah. Panas kami tidur. Ada kita beliau. Kita kena tidur rumahnya dia. Kemudian kita baca sikit lagi. Katanya tadi, tidak ada satu pun kekuatan yang dapat memaksanya. Saya dapat memaksa Tuhan. Yang Tuhan yang dipaksa. Allah Subhanahu Wa Taala memiliki hak penuh untuk mengerjakan atau mewujudkan. Berarti untuk mewujud sesuatu, untuk mengerjakan sesuatu adalah keputusan Allah Ta'ala. Suatu perkara sebagaimana juga Allah Subhanahu Wa Taala mempunyai pilihan bagus, bebas untuk tidak menjadikannya firman Allah Subhanahu Wa Taala. Innama qawluna li syai'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Firman Allah Taala, sesungguhnya perkataan kami, situ Tuhan menggunakan perkataan kami terhadap sesuatu apabila kami menghendakinya, kami hanya mengatakan kepadanya kun, artinya jadilah, maka jadilah ia. Situ Tuhan menggunakan perkataan kami. Sebab apa? Pendahnya Isa seorang aja, tapi istrinya menggunakan kami beserta dengan kekuasaan kami, kebesaran kami. Itu dia menggunakan apa kata qauluna ya. Innama qauluna li syai'in idza aradna. Jadi situ wajib kita mengatakan perkataan kami adalah bersama dengan segala ketinggian kekuasaan Tuhan itu yang menggunakan aradna. Patutnya qauli situ menggunakan apa namanya qauluna jamak ya.
qauluna artinya satu perkataan. Kalau Tuhan mengadai sesuatu, cukup Tuhan mengatakan kun. Kun, dia pernah berkata kana yakunu kun. Itu yang pernah saya tanya dengan Tuan Imam Said Abdullah, imam yang patutnya menangnya ya pandai. Kan banyak sidap, banyak siaran pasir. Ia sangat wanita terpilih jadi imam kepala imam di Al-Ghazali. Tapi yang pun nahu, yang pun tinggi hanya orang yang daripada universiti nggak dapat jawab ya. Tanya dengan Ustaz Nizam, si perlu muka kamu soal ya. Waktu Siti Maryam berdialog dengan Jibril, dia walam aku bagi ya, dia aku karena di sini jadi aku. Saya nampak dah waw dan nun, saya nampak. Ya tutup halus. Jadi Siti Maryam yang waktunya diberitahu oleh Jibril, Tuhan untuk menggunakan anak yang kita percayalah. Katanya, walam aku bagi ya, bukan aku tu wanita yang ganas, yang jahat. Bukan. Macam ni dapat anak, dapat suami. Bukan aku tu wanita yang jalang, artinya kena. Ya alasan apa fi'il madhinya aku tu, pastennya apa? Ya, lama je kalau lama saya nanya tertangguh kata ianya apa namanya wasif dengan sidap pernah pelanggan dengan jadi besar katanya minggu ini punya datang. Jadi perkataan aku asalnya daripada kana. Sini tempat dia ada beberapa tempat Al-Quran menggunakan perkataan saya. Ada. Jadi aku di sini bukan hanya jadi aku di sini, kerana dibuang oleh lam. Kerana lam ya yang dibuangnya kana, dibuangnya apa? Dibuangnya waw, dibuangnya nun. Jadi aku bagi ya. Ya kita langkah bahasa Quran tu apa namanya halus sekali. Yang perlu kita kaji lah. Kalau kita ada kesempatan bagi masih ada hidup panjang umur, belajarlah. Jadi kita mempelajari. Kemudian apa kata Yesus lagi kita lihat dan kita baca bila wahyu. Tidak sesuatu pun dari makhluk Allah Subhanahu Wa Taala yang dapat memaksa Allah Subhanahu Wa Taala untuk melaksanakan atau meninggalkan sesuatu sidapan. Ada seperti maksa atau karena dirinya. Karena Allah SWT adalah zat yang maha memaksa dan maha kuasa, tidak boleh dipaksa atau dikuasai. Allah boleh dikuasai. Sedangkan usaha dan doa manusia hanya sekadar apa namanya perantara untuk mengharap belas kasih Allah SWT. Ya, so kalau kita ada sesuatu, kita minta Allah Taala mengabulkan doa kita. Kalau minta, biasanya diberi. Kalau kita ikhlas, kita tak sedar banyak perkara yang dalam fikiran kita satu sifat itu dapat jadi dapat. Ada kalau kita benar-benar ikhlas dalam mengabulkan apa yang diinginkan manusia. Apa diinginkan kita? Minta selamat, minta rezeki, minta sihat, minta diberi ilmu, minta diberi kepahaman, minta diberi keselamatan. Ia disuruh. Walaupun pada hakikat Allah Ta'ala ya, si mesti memberi dan si mesti menolak. Harus begini. Tapi biasanya kata Nabi Allah Ta'ala kalau kita ia akan memberi, kecuali hal-hal yang tak mampu kita melaksanakan, maka ia dihakitakan. Macam ni si mampu bah, macam Sa'labah yang negara sahabat-sahabat lain beri Nabi doa jadi kaya-kaya, jadinya berbisik Nabi sesuatu.
tolong ajar saya Rasulullah doa ya. Kata Nabi, anda jangan dulu, sabar dulu, jangan. Jangan sabar. Datang lagi kali orang miskin minta, dia minta ada duit Nabi. Dia minta, Rasulullah minta ya Allah. Kau jangan dulu. Berapa kali Nabi kata-kata? Berpuluh-puluh kali. Akhirnya lama-lama udah selalu kena ugut, lalu Nabi beri. Dia beri kabar Tuhan. Lalu diberi dapat sepasang kibas yang rezekinya. Inang-inang sihat dia sihat orang lihat. Lalu kibas tu dapat berhenti beranak. Anak tu cepat baik, cepat sihat, beranak sampainya udah beberapa ekor anaknya. Nya udah mupok si dapat ngikut Nabi sembiang berjemaah 5 waktu siap pagi. Udah hatinya udah berbagi sayang nak minang kibas. Bila dia dah berpuluh ekor, udah nyasir berjemaah lagi. Bila dia udah berbelas beratus ekor kan, sembiang jemaah jangan dapat, sembiang jemaah dapat lagi. Ya nasib Nabi ni ialah nyasib orang ya si dapat dikabul doanya. Apabila udah beribu ekor, lalu si sembiang lagi soal bahaya, lalu meninggal. Nabi tahu. Katanya takut dimakan serigala. Terpaksanya diam di padang pasir. Takut serigala mencang yang pernah berkibas. Ia ada sebabnya orang yang diberi doa kaya waya nang ikan Tuhan dilaya. Macam Amr bin Auf. Sekalinya berdagang 100 ekor unta hasil untung dagangnya pulang dari Syria. Bila datang di Madinah, lekatnya membungkus tadi, lalu si sempat jemaah sembahyang fardu asar. Lalu Nabi nanya, ni kamu ada sama siapa? Oh, katanya maaf kerana ngurus harta untung yang olehnya dari Syria. Kata Nabi, pergilah kau, semua untung kau dengan modal kau dijual, beri orang pun si cukup untuk berpahala kau semayang. Kalau kau semayang tu, kau jenengan lagi tu kata. Lalunya pergi madah dengan kulinya, ambil semua unta ya, dihadiah semua untung kalian. Sikok punya saya ambil. Dah modal dia semua. Kenapa apa? Nya pilunya dengan dirinya. Segal si dapat berjemaah kerana ngurus keuntungan unta tadi. Apa namanya? Nya si dapat pahala. Jalan dihadiahnya semua. Si macam mana tu tadi sahabat ya. Udah beribu ekor, lalu si sembahyang lagi. Si lepas sembahyangnya lah, sembahyang dia di atas pasir tempatnya menternakkan kibas. Kenapa? Kerana si sama. Ialah kita nasib jangan kita ngecek Tuhan. Berdoa kita si makbul, jangan marah dengan Tuhan. Marah dengan jemput. Apa hal salah aku tu? Carilah. Jadi kalau apa namanya? Muhasabah diri lah. Muhasabah diri kita. Apa kena di situ? Apa kena di situ? Apa namanya? Kita lihat. Jika Allah telah menghendaki sesuatu, maka Allah juga akan menjadikan manusia mendapatkan kemudahan untuk mencapai apa yang dikehendakinya. Keputusan akhir mutlak ada pada kekuasaan Allah. Allah yang menentukan. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, i'malu fa kullun muyassar lima khuliqa lahu. Rawahu Ibnu Majah, Sunan Ibnu Majah, juzuk 1 halaman 41. Di apa namanya memberitahu tu, apa katanya tadi, bekerjalah, i'malu, bekerjalah.
engkau setiap orang dimudahkan. Fakullu muyassar, diberi kemudahan jalannya sesuai dengan takdir yang telah ditetapkan oleh Allah. Itu kan kita wajib bekerja. Yang menentukan kita dapat rezeki itu Allah Ta'ala yang menentukan. Bisa kita kadang-kadang akan menyesal kita, apa kena untuk mari sekolah si pandai kan. Memang yang udah diatur tu. Bukan kena guru si pandai, bukan kena mak bapak cuai. Memang sekat dia lah ilmu yang utama kita. Maka kita ada orang kaya mak bapaknya, anak si pandai. Ada orang diberi mak bapak RM50 turun sekolah, RM50. Anak tolong RM50. Saya pernah tinggal di rumah. Ni anak mau sekolah RM50. Lalu si ke sekolah, lalu pergi kerja sekolah, pergi makan, dia akan pulang sekolah pulang tuan. Duit dia macam kayu, macam daun kayu. Akhirnya jadi apa? Si pandai. Anak mau skin dia pandai. Maka kita pun jangan pandai. Maka kita mempunyai rezeki yang macam tu. Janganlah anak ini dapat dijajah macam jangan. Mesti ambil suruhnya bekerja keras untuk memahamkan keadaan dirinya, barunya jadi orang pandai. Itu kita lihatlah mana-mana orang pandai yang mesti asalnya susah. Buatlah anak jadi orang pandai. Hadis Ibnu Majah, Sunan Ibnu Majah. Kalau Ibnu Majah sunan artinya orang yang menjalankan hadis Nabi, memahami dan menjalankan hadis Nabi akan sunan. Kalau nak sidang ya sunan juga, sama juga ya. Dan sunan ya, Sunan Gunung Jati, Sunan Ampel, Sunan apa juga yang Sunan apa namanya Kalijaga, ya Sunan Kudus, ya Sunan semua ya. Rupanya ada Sunan tu keturunan ibu yang pernah saya mendengar Pak Jen nyebut nama apa namanya Kiai Jangkung. Pernah kena Kiai Jangkung rupanya dia murid Sunan Kudus dan murid apa nama Sunan Tejogo. Dia seorang daripada cabangan Sida Wali Sembilan juga. Ada makamnya di Jogja. Ia nama gelarannya disebut wanita Jawa, tapi nama dirinya ada radennya. Namanya apa? Kiai Jangkung. Bunyi nama Cina. Alhamdulillah, insyaAllah kita akan datang dan kita akan masuk bab yang keempat, insyaAllah. Jadi situ banyak kita apa namanya, kita faham. Di situ apa namanya tadi? Muka surat 25 kita tanggal ya. Ya, syaratul uluhiyah. Artinya dia apa nama yang dipilih daripada asal sunnah ya, ada 20 ya tentang sifat-sifat kekahanan seperti sifat menolong, sifat samar, sifatnya menolong nasir samar, ni'mal maula ya samar, ni'man nasir ya samar, apa perkataan khafi ya samar. Bisa maksud samar tu kita ya diberi Tuhan pertolongan tanpa kita melihat Allah Ta'ala, jadi dikatakan samar. Maka ya perlu doa yang dibaca. Apakah sebabnya? Yang bertukar siapa jadi mursyid waya yang apa namanya berhak mengambil tempat alih tempat dia.
Jadi orang bangkitkan waktu Syekh Terahat banyak nak Syekhul Mukarram. Setelah Syekh Terahat meninggal, pindah ke Abah Sepuh dia Syekhul Mukarram. Bila Abah Sepuh meninggal, dia pindah ke Abah Hanum. Sampai Abah Hanum lah. Ini nak cerita baru tu yang jauh heboh. Yang jauh Sali. Pada tadi. Hanya kita tengok ya. So Sali. Malah panjang. Nak balik jadi Samseng. Bilal dia ada kerjaya. Dia semalangnya